bawa ni, bawa ni. Bawa. Bawa ni. Oh. Kau ada minyak tak? Jom. Go. Okey. Boleh jalan. Ada jalan pun. Oh, boleh. Boleh. Oh, Raven, tertinggal. Naik ya Raven. Eh, berat. Asal ni tak ada masa. Lompat. Oh. Okay, go. Kau main tiga. Forward height. Asal tak ada ni. Aduh. Apa ni driver ni? Ha, go. Oh, dekat belakang. On the back pun tak. Dia ada belakang, tak ada depan. Tak boleh meh. Boleh lah. Oh, oi, lajunya. Eh, G 12 eh. Laju bodoh train ni. Gila betul. Laju. Oi. Mati aku ni. Ui, nak osok. Train ni nak osok. Ada baki ke? Tolong baki. Aduh. Oi. Ada note. Form the note. What the fuck? Form the note. Train ni dah pecah. Oh, shit. Bim, tembak dia dulu. Go. Wait. Tembak dia dulu. Tembak dah. Nak meletup pun train. Dia kat mana? Lain train. Tarik dia. Cau. Aku jatuh. I don't fuck. Masuk.